Baik, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga Ya, uh, Jadi minta maaf lah hari ini live terlalu lambat Kerana ada hal-hal yang perlu saya uruskan dalam 2-3 hari ini Jadi live lambat sikit lah okay. Dan uh, live yang sepatutnya bersiaran di YouTube Regi Jaisi Ritauddin pada pukul 9 malam tadi telah ditunda ke 10 pagi esok. Ya. Jadi uh, sekali lagi minta maaf kerana lambat dan uh, saya akan cuba pendekkan live ini. Tajuknya adalah berkenaan dengan Ismail Sabri, kenyataan Ismail Sabri semalam ya. Jadi uh, seperti mana yang anda tahu uh, semalam telah uh, satu a uh, pem persetujuan untuk meminda perlembagaan AMNO telah dicapai ya, dan di dalam uh, persetujuan itu yang mendapat sokongan uh, padu daripada delegasi dalam PAU khas ya, UMNO maka uh, pemilihan UMNO akan uh, ditunda akan berlaku uh, se selepas 6 bulan PRU berakhir ya Ha, jadi bila ada PRU lepas 6 bulan baru ada pemilihan AMNO. Jadi di sini timbul persoalannya, bagaimana jika PRU 15 diadakan pada 2023 bulan Julai? Ha, bagaimana jika Ismail Sabri berjaya mengadakan pemilihan AMNO pada bulan Julai 2023? Ya, uh, sorry, bagaimana jika Parlimen dibubarkan hanya pada 2023? Maknanya berdasarkan pemahaman saya tapi saya kena rujuk lah saya kena rujuk kepada pakai yang berkaitan berdasarkan pemahaman saya maka jika Ismail Sabri berjaya tangguh pembubaran parlimen sehingga penggal penuh parlimen ke-14 berakhir pada bulan Julai ke Ogos 2023 ya maka pemilihan AMNO hanya akan berlaku 6 bulan selepas itu Ya, boleh tangguh terus dan Zahid boleh kekal terus bermaharaja lela sebagai Presiden UMNO sampai situlah. Ha, jadi betul kata Tun Dr. Mahathir Mohamad, ya, UMNO sendiri tidak menghormati perlembagaan dia dan dia takut. Sebab UMNO tahu, kluster mahkamah tahu, kepimpinan UMNO tahu jika berlaku pemilihan UMNO, parti akan berpecah. Okey. Kemudian ada yang bertanya kepada saya Uh, bukankah Tuan Regi berkata uh, Ada Dua puak di dalam UMNO Yang majoriti sebenarnya Inginkan pemilihan UMNO sebelum PRU Dan kemudian yang minoriti uh, Setuju diadakan selepas PRU Jadi betul itu yang saya kata Tetapi anda perlu faham Mengapa uh, Kluster mahkamah Tiba-tiba mendap mendapat sokongan Padu seluruh delegasi sebab anda boleh nilai ya, anda boleh nilai perkara ni daripada kenyataan Ismail Sabri. Ya, kenyataan yang dibuat oleh Ismail Sabri. Maknanya benda ni sudah ada di dalam pemahaman delegasi sebelum keputusan dibuat. Jadi Ismail Sabri sebenarnya semalam telah menunjukkan siapa bos. Okey. dia berkata, okey. Ahnu dah lama bersetuju untuk adakan pilihan raya. Jadi ini benar. Ini benar. Ha. UMNO sebenarnya tidak kisah berkenaan dengan MOU. Kalau boleh pilihan raya esok dia lebih gembira. Ha. Jadi dia kata dari dulu sudah setuju. Tetapi persetujuan akhir adalah daripada kabinet. Maka benda ni perlu dibincangkan di dalam kabinet. Barisan Jemaah Menteri. Dah hanya Uh, selepas itu apabila barisan jemaah menteri ataupun kabinet bersetuju dengan tarikh pilihan raya barulah Ismail Sabri akan mengusulkannya kepada Yang di-Pertuan Agong maka di sini berdasarkan kenyataan Ismail Sabri anda lihat ada dua perkara penting pertamanya Ismail Sabri di depan kluster mahkamah secara terang telah beritahu tanpa segan dan silu bahawasanya keputusan AMNO sebenarnya adalah keputusan parti yang lebih penting adalah keputusan kabinet maka dia perlu bawa ke kabinet perlu bincang dalam kabinet dan hanya bila kabinet bersetuju dengan tarikh pilihan raya baru dia akan dapat kebenaran untuk mengusulnya kepada yang di-Pertuan Agong itu yang Ismail Sabri beritahu Nombor dua, secara tidak langsung, Ismail Sabri telah beri tamparan kepada kluster mahkamah dan menunjukkan siapa bos kerana dia tidak secara terang, secara lantang memberitahu bahawa saya akan beritahu kabinet bahawa kami ingin pilihan raya secepat mungkin dan UMNO akan usulkan parlimen dibubarkan secepat mungkin. Ismail Sabri tidak sentuh pasal parlimen dibubarkan. Kerana Perdana Menteri sebenarnya Ismail Sabri, kenyataan Ismail Sabri secara tidak langsung tidak bermakna. Cuma maknanya hanya dia telah menunjukkan kepada UMNO who's boss. Parti tak ada kuasa. Yang ada kuasa kabinet. Lebih dari itu sebenarnya tidak ada makna kerana bukan tugas Perdana Menteri untuk menasihati yang di-Pertuan Agong untuk adakan pilihan raya. Walaupun tidak ada halangan bagi Perdana Menteri berbuat demikian, tetapi perkara itu bukannya apa yang di dalam bidang kuasa Perdana Menteri untuk uh, secara rasmi cadangkan kepada Yang di-Pertuan Agong. Secara rasmi apa yang Perdana Menteri boleh buat ialah nasihati Yang di-Pertuan Agong untuk bubar parlimen. Ya. Ha, uh, lepas bubar parlimen, apa yang akan berlaku itu di bawah bidang kuasa Yang di-Pertuan Agong. Jadi kalau anda perasan kenyataan Ismail Sabri Dia tak sebut pasal bubar parlimen Dia hanya sebut pasal pilihan raya Maka bolehlah dia cadangkan kepada yang diputar agung Tetapi yang lebih penting dia tak sebut Bahawa selepas berbincang dengan kabinet Saya akan uh, mengusulkan pembubaran parlimen kepada yang diputar agung Dan saya akan beritahu kabin, uh, kabinet bahawa uh, Sekiranya semua setuju kita nak bubar sekarang juga Ismail Sabri tidak beritahu di situ anda boleh nampak apa yang saya kata benar. Ismail Sabri tidak cenderung ke arah pembubaran parlimen kerana kluster mahkamah tidak boleh memberi dia hitam putih secara pasti bahawa dia memang sah akan menjadi calon tunggal Perdana Menteri Barisan Nasional. Maka dengan itu dia depan kluster mahkamah dia telah tunjukkan siapa bos dan kluster mahkamah hanya bersenyum depan kamera dan seolah-olah semuanya akrab, semuanya mesra, malah ada kenyataan daripada pemimpin AMNO bahawa sokongan padu delegasi menunjukkan perpaduan dalam AMNO, semuanya menunjukkan mereka kini dalam keadaan amat terdesak dan berada di bawah bayangan Ismail Sabri. Bayang-bayang ha? Ismail Sabri. Kerana jika mereka ingin Ismail Sabri membubah parlimen, mereka terpaksa berbaik dengan dia. Cuma option kedua, mereka juga ada memikirkan dan mungkin boleh tarik sokongan daripada Ismail Sabri untuk meruntuhkan kerajaan. Jadi sebelum pergi ke langkah drastik seperti itu, mereka telah berbaik dengan Ismail Sabri walaupun Ismail Sabri secara terang, secara terbuka depan dengan semua delikasi menunjukkan who is boss. Dan tidak sekali-kali menyebut bahawa dia akan beritahu kabinet bahawa UMNO ingin. Uh, diharap uh, ingin bubar parlimen secepat mungkin dan diharapkan kabinet bersetuju dia tidak beritahu sebaliknya dia tunjuk kepada amno who is boss government is boss amno is nobody ha, itu yang ismail sabri telah lakukan cuma ada satu perkara yang menjadi persoalan sekarang ni timbul tanda tanya apabila amno sudah luluskan pindaan kepada perlembagaan walaupun benda tu belum diluluskan oleh ROS tetapi di peringkat amno sudah diluluskan bahawa perlembagaan amno akan dipinda dan uh, pemilihan amno hanya akan berlaku 6 bulan selepas pau uh, selepas PRU okey jadi benda ni boleh bila-bila kalau PRU lambat pemilihan UMNO lagi lambat ya yeah? dan Zahid boleh kekal jadi dengan cara ni masa depan Ismail Sabri jadi tanda tanya. Kerana Ismail Sabri secara terbuka tidak ada peluang uh, bersetuju bahawa dia tidak ada peluang untuk uh, bertanding bagi jawatan presiden AMNO kerana lazimnya Perdana Menteri adalah presiden AMNO. Jadi dengan uh, pindaan ini sekarang timbul tanda tanya, kluster mahkamah ataupun lebih tepat lagi Zahid masih belum beri secara hitam putih secara Uh, tepat bahawa awak sah akan jadi calon perdana menteri uh, jika BN menang ya dia belum beri benda tu kepada Ismail Sabri jadi jika Zahid tidak melakukannya ya, uh, sehingga parlimen dibubarkan katakan Ismail Sabri tidak ingin bubar parlimen dan dia tunggu sehingga uh, parlimen uh, penggal penuh parlimen berakhir dan dia masuk perjanjian baru dengan pakatan harapan untuk memastikan kerajaan dia kekal stabil andai kata kelas mahkamah tarik sokongan jadi jika parlimen bubar 2023 persoalannya apakah masa depan Ismail Sabri sebab sekarang kita tahu sebelum PRU dia tidak akan jadi presiden parti jadi jika parlimen bubar adakah Zahid akan lantik dia akan calonkan dia sebagai calon tunggal perdana menteri barisan nasional Ha, jadi dah timbul tanda tanya besar jadi ini mencadangkan Ismail Sabri sudah bersiap sedia sekiranya ada apa-apa yang cuba dilakukan oleh kluster mahkamah sama ada tarik sokongan daripada dia ataupun tidak mencalonkan dia sebagai Perdana Menteri Ismail Sabri sudah bersiap sedia jadi apakah uh, rancangan alternatif Ismail Sabri bagaimanakah beliau boleh begitu dengan yakin ya bersetuju dengan pindaan uh, perlembagaan AMNO itu. Jadi di sini dia ada plan B. Apakah plan B Ismail Sabri? Ha, itu saya tidak akan bincang dalam live ini. Jadi kita tinggalkannya untuk live yang uh, lain lah. Bukan besok, bukan lusa tapi lain. Sebab ada beberapa perkara juga yang perlu saya pertimbangkan. Jadi itu sahaja live saya. Dan sebelum saya mengambil soalan, jadi Uh, saya akan, uh, saya ingin pastikan anda faham bahawa uh, siaran live lazim di YouTube RGJ Siri Taukdin 9 malam tadi ditunda ke 10 pagi esok, jadi ya uh, Haji Muni Mat Zin tadi aku ikuti live salah seorang uh, Mac Macai Amno, adakah dia cadangkan kepada Tun suruh taubat dan tarik balik tuduhan kes kluster mahkamah berkamah, uh, itu memang kerja Macai Amno lah uh. Anda boleh ada bukti bertimbun. Ha? Anda boleh ada FBI yang keluar bukti di Mahkamah Amerika Syarikat sehingga sudah disabit bersalah. Anda boleh kata apa sahaja. Tapi bagi mereka, Najib ini adalah malaikat yang turun. Ya? Tidak mampu melakukan kesalahan. Walaupun dari mulut Najib sendiri Dah keluar, saya hanya anggap itu derma Raja Arab bermakna dia sendiri secara tidak langsung mengaku dia telah menipu rakyat Malaysia sebelum PRU 15, 14. Mereka tidak akan terima. Ha, so, itu memang macam no lah. Terima kasih Wan Zahidi. Okay. Uh, Muhammad Fadzi. PRU 15 BN akan ambil alih Kembali Putrajaya, Insya Allah. Okey, Muhammad Fazli, don't be too sure. Jangan terlalu yakin, ya. Ha, jangan terlalu yakin. Tetapi saya juga faham bahawa ramai uh, memandangkan tidak ada apa-apa dari alternatif, ramai tidak akan keluar mengundi. Jadi ini akan mempengaruhi pilihan raya. Saya juga kekal dengan. Uh, rayuan saya kepada Yang Di-Pertua Agong perlu diadakan darurat politik ya, ada apa-apa soalan Ramli bin Rasul Ram 4 bulan ke depan pembubaran parlimen akan berlaku menjadi benar ha, ini tidak, bukannya satu kepastian ya? jadi anda ulang siaran tadi, live ini dan anda kaji balik apa yang telah saya katakan, anda akan dapati uh, point saya ni cukup uh, logik dan ini sekarang menjadi pertimbangan utama. Apa sebenarnya uh, plan B Ismail Sabri? Tapi yang pasti Ismail Sabri telah tunjukkan di dalam uh, PAU tadi menerusi kenyataan dia, I am in control, I am boss. Ya. Dan memandangkan anda lihat kluster mahkamah semua angguk, senyum dan sebagainya kan, itu dah tunjuk tahap keterdesakan mereka. Selagi mereka boleh, belum memutuskan Untuk tarik sokongan daripada dia Mereka akan cuba berbaik Apa jua Ismail Sabri kata Mereka akan cuba berbaik Dengan harapan Boleh diadakan Pembubaran Parlimen Secepat mungkin Ma Maliki Mikal Mengapa Najib boleh ke sana Walaupun dihukum Betul Ini satu soalan universal Orang duk tanya S Sampai hari ni tak ada jawapan Mat Sapna Mat spana Boleh tak PM arahkan Or Ros tidak turut luluskan pindahan AMNO. Sebenarnya PM tak boleh arahkan Ross, Ross perlu pikul tanggungjawab melaksanakan uh, apa orang kata uh, membuat penilaian dengan cara yang betul dan sekiranya tidak patut diluluskan pindaan itu maka tidak harus diluluskan. Omar Hassan terima kasih. Bagi jadi baik itu sahaja live saya hari ini. Jadi pastikan anda Uh, share ramai-ramai dan sekali lagi, live pukul 9 malam tadi di Youtube telah ditunda ke 10 pagi esok sehingga kita berjumpa di lain masa Assalamualaikum, Salam Sejahtera Salam GBN, Salam Malaysia dan Salam Kuasa Ketiga